tepung, tepungnya sekarang tepung itu nggak terlalu banyak karena aku dengar tepung tepungnya. Tadi mana? Ya. Ibin di hino lego. Ha ha, orang ni dah hamil orang tu. Hamil itu ni orang tu nongga. Hamil ini orang tu ni. Lihat tuh Baca ni nai. Dah ni kan? Dah kata za. Ini ya. Di. Saya ko off dulu nai. Hei. Hei mana? Ayah, ada nak.
지금 아가운 쪽 왜 넘어가는 거? 보티네. 다른 잘로 내 번더리 돌려야겠네. 눈두고 썰어서 썰어서 하나 달라오네. 뭘, 뭘, 갖다 놔드릴려. 잠깐만. 집이 히. 이 집이 닮았.
하여튼